Sewaktu pemimpin-pemimpin politik ini memegang jawatan tinggi dalam kerajaan maupun JLC, jelas sekali mereka pecah amanah dengan mencuri dana yang sepatutnya digunakan untuk rakyat. Juga. Mereka juga memegang jawatan tinggi dalam parti pemerintah. Boleh. Sila. Boleh salah. Datuk yang berdua, terima kasih. Terima kasih, Jerlun. Saya berasa sedihlah dengan sikap yang ditunjukkan oleh Yang Berhormat. Balik-balik cerita Datuk Najib, 1MDB, Datuk Najib 1MDB. Dah jadi, orang kata tak ada modal lain dah. Rakyat pun tak boleh terima. Benda ni nak cerita pasal Yang Berhormat pun banyak. Ahli keluarga Yang Berhormat pun macam-macam cerita. Banyak kalau kita nak cerita. Ya tak? Buat duit berbilion-bilion, apa perniagaan pun. Niaga apa Yang Berhormat? Ahli syarikat. You on the board. Beratus-ratus syarikat. Bila masa ni ya, boleh menguruskan syarikat beratus-ratus tu? Ya, Muhammad. Jadi tak usahlah buat tuduhan. Tuduhan seolah menghakimkan. Biarlah mahkamah. Saya ucap terima kasih. Tunggulah masa. Yang Berhormat. Buatlah aduan ke mahkamah. Babi Pakcik Salak. Ini balik-balik ya. Macam bapak dia juga. Saya habis-habis. Terima kasih. Baik-baik. Saya mencabar Pakcik Salak untuk membuat aduan kepada pihak mahkamah. Iyalah yang polis. Ini yang Berhormat dia buat tuduhan kepada Datuk Najib Pekan. Tak habis-habis ini. Kenapa tak hari ini? Baik-baik. Ini media asing lah, media itulah, inilah cerita. Kalau setakat innuendo saja. Innuendo apa? Kita ada gambar pun semua. Tuan syarat. Ahli keluarga you, kita tak ada. Tuan duduk, Baik-baik Pakcik Salak. Terima kasih. Ada gambar juga kalau kita nak sebar kan? Ada speaker, peraturan mesyuarat. Tolong duduk. Saudara, you sebagai ahli syarikat pun beratus-ratus. Ada. Wabi Pakcik Salak. Tolong duduk. Tuan speaker, peraturan mesyuarat. Tolong duduk. 36.5. Pakcik Salak menyebutkan nama individu di situ. Saya. Harap tidak diulangi. Silakan, Wabi Jolun. Saya ulangi tadi, jelas sekali mereka pecah amanah dengan mencuri dana yang... Mana tahu pecah amanah? How do you know? Untuk it's only a report, a story in the media. Bukan. It's hearsay. Ini soal... Where? YB, tolong. Terima kasih. Dia menghakimi. Yang Berhormat menghakimi. Menjadi judge. Tak boleh begini berterusannya. Tak boleh. Wabi saya duduk. Politik tak matang ni. Saya tak boleh laluan, Tuan Yang Pertua. Mereka semua ni memegang jawatan tinggi dalam parti pemerintah. Ketika semua penyelewengan 1MDB berlaku, Pekan merupakan Presiden UMNO. Apa yang UMNO buat? Presiden UMNO so what? Pejam sebelah mata. Pejam dan dua belah mata. Presiden UMNO ke Perdana Menteri ke? Ya, Muhammad. So what? Jangan kacau Jerlun. Yang Berhormat, Jerlun tidak memberi laluan. Kami-kami yang soal kes ini secara dalaman dipecat dari jawatan kerajaan yang kami sandang dan dipecat dari parti. Malah Yang Mak Berhormat Pagoh sendiri juga dipecat atas alasan melanggar disiplin parti. Lebih-lebih sangat menyoal kes duit berbilion yang masuk akaun peribadi Perdana Menteri iaitu Pekan. UMNO seolah-olah tidak termampu untuk menghalang pemimpinnya daripada melakukan jenayah mencuri wang rakyat. Yang Berhormat ada di sini pun kena UMNO. Kalau tak ada UMNO, you are nothing. Ya, you are nobody without UMNO. Then you should not fear me if I am nothing, Yang Berhormat. You are nobody without UMNO, you are nobody. Kenapa ini boleh berlaku kepada sebuah parti yang kononnya memperjuangkan agama, bangsa dan tanah air? Saya ingin mencadangkan agar mana-mana parti politik yang melanggar perlembagaannya sendiri dalam menghindari pemimpin tertinggi parti dari melakukan jenayah perlu diharamkan oleh ROS. Kalau tanggungjawab semak dan imbang tidak lagi wujud di dalam parti politik, lebih-lebih lagilah parti pemerintah sehingga boleh menyebabkan huru-hara kepada negara, maka parti itu wajar dibubarkan, Tuan Yang Ketua. Kerana keseluruhan kepimpinan dan ahlinya gagal melaksanakan tanggungjawab. Kini perkara yang sama seolah-olah berulang kembali. Sekali lagi ahli-ahli parlimen dilantik menerajui JLC. Tujuan bedak ghanimah ini pula untuk mendapat sokongan ahli parlimen
bagi mempertahankan kerajaan pintu belakang Perikatan Nasional ini. Saya ucap tahniah kepada 109 ahli parlimen di sebelah sini yang terus berprinsip mempertahankan amanah yang diberikan oleh rakyat. Entahlah kalau majoriti tipis 111 yang ada pada belah sana dapat dipertahankan menjelang alah juga 28 Julai 190. Ini. Tak ada pintu belakang, rumah sudah rubuh. Adakah tidak mungkin kes pecah amanah seperti yang berlaku dulu akan berulang lagi dengan lantikan terbaru ini? Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong sudah berpesan kepada kita untuk pastikan agar agenda pembangunan negara tidak terhakis dengan bakar rumah sendiri akibat rasuah. Kini kita dengar pengumuman bahawa seorang ahli parlimen yang baru dilantik pengerusi agensi pertanian di bawah Kementerian Pertanian hendak membelanjakan RM100 juta untuk bina sebuah pusat penyelidikan di kawasan parlimennya. Belum sempat 3 bulan dalam jawatan, sudah boleh mencadangkan perbelanjaan ratusan juta ringgit. Ada juga berita bahawa projek ECRL akan kembali kepada bajet asal antara 49 hingga 69 bilion ringgit apabila terowong di jajaran lama merentasi Rich Quartz, Klang Gates di Banjaran Titiwangsa hendak ditembusi. Bayangkan berapa banyak projek-projek yang boleh memanfaatkan rakyat yang mampu dibangunkan dengan duit sebanyak itu. Berapa banyak hospital, sekolah, universiti, lebuh raya tanpa tol dan lain-lain boleh dibina dengan tambahan RM20 bilion yang diperlukan untuk jajaran lama ECRL. Berapa banyak beasiswa boleh diberikan kepada pelajar-pelajar kita. Berapa ramai usahawan-usahawan muda boleh dibantu untuk menceburkan diri dalam alam perniagaan. Saya harap kerajaan akan pertimbang semula cadangan untuk menaikkan kos projek ECRL akibat daripada penggunaan jajaran asal itu. Tuan Yang Dipertua, saya benar-benar berharap negara kita ini boleh ditadbir oleh sebuah kerajaan yang bebas rasuah, penuh integriti, berwawasan, hemah dalam perbelanjaan, sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat dan cekap dalam melaksanakan apa yang dirancang. Itu juga harapan rakyat. Kami bersedia menggalas semula tanggungjawab itu. Sekian jelur mohon menyokong usul menjunjung kasih terhadap titah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong. Terima kasih Yang Berhormat Jelun. Seterusnya saya mempersilakan Yang Berhormat dari Betung untuk membahaskan usul titah diraja. Silakan.